Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Wa itu ta'alim wa ta'lim wa dzikr wa dzikr wa nafa'al ittiba' wal ifadah wal istifadah wa hatta al-masih fi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalata ala khair wa ila qurbihi wa tawbihi subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Radhiyallahu ankum. Kitabul Jum'ah. Dan masuk dalam bab Kitabul Jum'ah atau bab yang membicarakan tentang hari Jumaat dan solat Jumaat. Lafaz Jum'ah dan Jumaat itu ada perbezaan. Jum'ah dan Jumaat. Kita lihat daripada riwayat An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul nahnu al-akhirun as-sabiqun yawm al-qiyamah baida annahum utul kitaba min qablina thumma hadha yawmuhum alladhi furida 'alayhim fakhtalafu fihi fahadana Allah wan-nasu lana fihi tab'un al-yahudu ghadan wan-nasara ba'da ghadin. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sesungguhnya beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Nahnu al-akhirun as-sabiqun yawm al-qiyamah." Kita al-akhirun, yaitu al-akhiruna zamanan, yaitu kita adalah umat akhir zaman yang paling akhir dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. As-sabiquna yawm al-qiyamah. Sebab itu dalam riwayat yang lain daripada riwayat Imam Muslim disebutkan nahnul akhiruna wa nahnus sabiqun, yaitu kita adalah yang terakhir diutuskan oleh Allah, umat yang diutuskan oleh Allah, dan yang paling awal nantinya pada hari kiamat. Yang dimaksudkan adalah al-awwaluna manzilah, yaitu yang paling pertama kedudukan, utama kedudukan. Dan juga yang dimaksudkan juga adalah yang terakhir dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia daripada umat-umat yang sebelumnya. Dan juga as-sabiquna, yaitu di akhirat nanti adalah yang pertama akan dimahsyarkan oleh Allah, akan dibangkitkan oleh Allah. Wa awwalu man yuhasib, begitu juga umat Nabi Muhammad adalah yang akan pertama dihisab. Wa awwalu ma yaqdi bainahum, dan juga yang pertama yang akan dibicarakan di antara mereka. Wa awwalu man yadkhulul jannah atau man yudkhilul jannah, dan pertama yang akan dimasukkan ke dalam syurga. Itu adalah merupakan kelebihan umat Nabi Muhammad SAW dibandingkan daripada umat-umat yang sebelumnya. Baida annahum utul kitaba min qablina, yaitu disebutkan daripada dia, yaitu kecuali mereka itu sebenarnya, kecuali yakni umat-umat yang sebelumnya, annahum, mereka itu umat sebelum Nabi Muhammad, utul kitaba min qablina, mereka telah diberikan Alkitab sebelum kita. Ya, ini yang dimaksud dengan Alkitab adalah At-Taurah wal Injil, telah pun diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelumnya. Itulah yang mereka lebih awal. Sedang umat Nabi Muhammad telah diturunkan Al-Quran, iaitu setelah kitab-kitab yang telah diturunkan oleh Allah seperti Taurat, Injil dan Zabur, yang itu dimaksudkan. Walaupun Alkitab itu mungkin adalah yang mufrad, akan tetapi disebutkan adalah lam yang di situ adalah jinsi, adalah untuk menyatakan maksudnya kitab yang mana saja telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelumnya. Itu adalah yang disebutkan umat yang sebelumnya. Tapi kita walaupun begitu, kita ada kelebihan yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa hadza yawmuhum alladhi furida alaihim. Kemudian hari kamu ini, yaitu hari apa? Hari Jumaat, adalah hari yang sebenarnya telah pun difardukan ke atas mereka, yaitu atas umat yang sebelumnya. Seperti riwayat yang lain, Allah menawarkan kepada Bani Israel daripada hari Jumaat, tapi mereka menolaknya, orang-orang Yahudi. Jadi
telah difardukan kepada mereka, yaitu hari Jumaat. Fakhtalafu fi, akan tetapi mereka berselisihan dengannya, yaitu tak nak kepada hari Jumaat. Wahadana Allah, maka Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengurniakan kepada kita, yaitu telah memberikan kepada kita umat Nabi Muhammad SAW, fanasu lana fihi tabi'un. Maka inilah yang disebutkan tadi, manusia pada sebab itulah maka mengikut kepada kita daripada sudut hari itu, yaitu kalau sebelumnya hari Sabtu itu dikirakan sebagai hujung minggu ataupun awal daripada usbu', maka setelah digunakan oleh Allah, maka hari Jumaat itu dikirakan sebagai awal daripada minggu tersebut. Al-Yahudu ghadan wal Nasara ba'da ghadin, sedang orang-orang Yahudi adalah pada keesokannya, iaitu selepas Jumaat adalah Sabtu, sedangkan orang Nasara adalah lusa, iaitu hari Ahad, iaitu hari orang Yahudi adalah hari Sabtu dan hari Ahad adalah hari orang-orang Nasrani. Hari bagi umat Islam itu adalah hari Jumaat yang disebutkan di dalam hadis ini. Sebab itulah dikatakan bahawa apabila Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan thumma hadha yawmuhum alladhi furida 'alaihim, yang dimaksudkan adalah hari Jumaat tersebut yang mana difardukan adalah untuk memuliakannya, seperti yang dimaksud yang dikatakan oleh para ulama, yaitu hari yang patut dimuliakan, sehingga disebutkan adalah Sayyidul Ayyam, penghulu segala hari, dan merupakan hari raya bagi umat Islam. Dan kata Ibn Battal, yang dimaksudkan bukan hanya sekadar hari Jumaat itu menjadi suatu yang difardukan, akan tetapi tidak diambil peluang. Tahu bahawa hari Jumaat itu dikurniakan oleh Allah dengan banyak kelebihan dan merupakan hari keutamaan bagi umat Islam. Di dalamnya adanya waktu mustajabah doa, di dalamnya banyak dan gandaan daripada amalan-amalan dan juga dari ganjaran-ganjaran yang diberikan oleh Allah. Maka bukan hanya mengetahui daripada kebesaran hari Jumaat, akan tetapi meninggalkannya. Sebab bagi umat Islam itu, apabila dia mengetahui akan satu kurniaan dan besarnya kurniaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, tak sepatutnya dia meninggalkan apa-apa yang telah pun difardukan atau yang telah dikurniakan akan kebesarannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Kemudian fahadan Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan kepada kita. Disebutkan Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan hari Jumaat itu adalah bagi umat Islam. Akan tetapi di antaranya mengatakan adalah hidayah itu adalah setelah usaha. Kita berusaha untuk meraih hidayah daripada Allah. Sebab kalau kita lihat daripada riwayat yang menceritakan asal bagaimanakah hari Jumaat itu menjadi hari keutamaan bagi umat Islam, diriwayatkan daripada Muhammad bin Sirin dalam isnad yang sahih, pada ketika mana baginda Rasulullah SAW sebelum sampai ke Madinah, maka ahli Madinah ketika itu belum lagi diturunkan tentang perintah untuk mendirikan solatul Jumaat dan keutamaan hari Jumaat. Orang-orang Ansar ketika itu sebelum dah sampai baginda Rasulullah, dia mengatakan orang-orang Yahudi mereka ada hari yang mana mereka berkumpul pada setiap minggu, iaitu pada hari Sabtu. Begitu juga orang-orang Nasrani, ada satu hari yang mereka berkumpul pada setiap hari Ahad. Maka mari kita berkumpul, kita jadikan satu hari untuk kita berkumpul, untuk kita berzikir kepada Allah, untuk kita salat di dalamnya, untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mereka mengambil hari Jumaat. Baik, hari Jumaat pada ketika itu namanya Yaumul Arubah dipanggil. Maka diambil Yaumul Arubah dan mereka berkumpul di rumahnya ataupun di tempat yang As'ad bin Zararah.
Mereka berkumpul di situ, mereka salat di sana. Disebutkan pada hari tersebut, pada hari Jumaat, maka turunlah firman Allah Subhanahu wa taala, "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah." Maka hendaklah ketika mana jika sekiranya dipanggil untuk salat pada hari Jumaat, maka hendaklah segera kepada salat, itu zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bermakna mereka buat dahulu, maka setelah itu dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain, hari Jumaat itu adalah hari yang mana diciptakan Adam alaihissalam, diturunkan Adam alaihissalam. Di dalamnya doa yang mustajabah banyaknya karena membicarakan tentang kelebihan hari Jumaat dan anjuran-anjuran untuk kita melaksanakan amal ibadah pada hari Jumaat. Di antaranya membaca suratul Kahf, suratul Dukhan, kemudian banyak berselawat kepada Nabi SAW untuk memenuhi kepada hari yang begitu besar dan mulia ini yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam hadis ini disebutkan di antara yang boleh kita ambil hidayah itu disebutkan, dan juga hidayah wal idlal disebutkan, maknanya yahdi man yasha. Allah Subhanahu wa taala berhak untuk memberikan hidayah tersebut, dan Allah berhak untuk menyesatkan sesiapa saja. Itu adalah daripada ahli sunnah wal jamaah. Kemudian disebutkan di antaranya adalah berusaha di zaman ataupun di waktu wahyu diturunkan, itu adalah dibolehkan. Mereka tak pergi tanya dulu, buat dulu, kemudian nanti kalau sekiranya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dijadikan Jumaat itu sepatutnya adalah awal minggu, disebutkan. Dan juga hadis ini menunjukkan akan keutamaan umat Nabi Muhammad SAW berbanding daripada umat-umat yang sebelumnya. Itu jelas yang telah pun disebutkan di dalam hadis ini. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, "Ashhadu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, al-ghuslu yawm al-jum'ah wajibun ala kulli muhtalimin wa an yastanna wa yamassa tiban in wajad." Daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, "Aku bersaksi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda." Yang dimaksudkan juga di antaranya dikatakan bahawa beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya bersaksi maknanya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa kata baginda Rasulullah? "Al-ghuslu yawmal jum'ah wajibun ala kulli muhtalimin." Mandi pada hari Jumaat itu adalah wajib bagi setiap orang yang baligh. Ini dah dibahaskan sebelum ini, yaitu al-ghuslu yawmal jum'ah wajibun ala kulli muhtalimin. Muhtalim yang dimaksudkan adalah orang yang telah baligh. Diambil itu disebabkan ghaliban orang-orang yang baligh itu dengan cara ihtilam, iaitu dengan cara mimpi yang keluar, minta maaf, begitu. Wa andastanna, dan juga pada hari Jumaat itu dituntut untuk yastanna, yaitu menggosok ataupun menggosok atau memberus kepada gigi, bersiwak. Wa an yamassa tiban in wajad, dan juga menyapu wangi-wangian sekiranya ia dapati ada. Kalau ada, dia ada wangian, juga digalakkan untuk dia menyapu kepada wangian tersebut. Kita dah bahaskan bahawa mandi hari Jumaat itu bukanlah bermakna hukumnya adalah wajib. Pertama, ada pendapat mengatakan dia awalnya wajib, kemudian setelah itu dimasukkan menjadi sunnah muakkadah yang dituntut. Ada lagi yang mengatakan yang dimasukkan
kalau sekiranya dianya dalam keadaan janabah. Maka di sana nanti insya-Allah kita akan bicarakan setelah ini dari hadis yang seterusnya. Yang disebutkan yang pertama pada hari itu, yang dalam hadis ini 3 perkara yang dituntut untuk kita laksanakan pada hari Jumaat, iaitu mandi pada hari Jumaat, kemudian bersiwak, dan yang ketiganya adalah menyapukan minyak wangi, memakai minyak wangi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man igtasala yawm al-jum'ah ghusla al-janabah thumma raha fa ka'annama qarraba badanah wa man raha fi sa'ati thaniyah fa ka'annama qarraba baqarah wa man raha fi sa'ati thalithah fa ka'annama qarraba kabshan aqran wa man raha fi sa'ati rabi'ah fa ka'annama qarraba dajajah wa man raha fi sa'ati al-khamisah fa ka'annama qarraba baydah فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكرى. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa man igtasala yaumul jum'ah, barang siapa yang mandi hari Jumaat, ghusl janabah, yang dimaksudkan adalah seperti mandinya janabah. Bukan maknanya barang siapa yang mandi hari Jumaat dan mandi, iaitu mandi janabah. Kebanyakan pendapat mengatakan yang maksudkan adalah barang siapa yang mandi hari Jumaat, yang mandinya itu seperti mandi janabah. Sebab mandi janabah ini ada 2 rukun, iaitu niat dan juga meratakan air ke seluruh badan. Bukan mandi kepala saja, bukan mandi kepada badan saja, mandi seluruhnya, meratakan air ke seluruh badan. Seperti itulah yang dituntut untuk mandi pada hari Jumaat. Pun begitu, ada juga yang mengatakan, pendapat yang mengatakan, minta maaf, ini juga isyarat pada hari tersebut bolehnya suami mendatangi kepada isteri dan dianjurkan. Ini kadang-kadang masyhur disebarkan. Di antara hikmah dikatakan kenapa? Dikarenakan supaya ketika dia keluar Jumaat itu dalam keadaan yang tenang, dalam keadaan khusyuk. Ini orang-orang lelaki disebutkan. Di antaranya juga dikatakan bahawa bermakna juga di sana kalau jenabah itu adalah juga dituntut pada Jumaat adalah mandi, bukan hanya lelaki tetapi perempuan. Dua-dua mandi pada hari Jumaat, itu dimaksudkan. Sebab itu dikatakan dalam hadis yang lain, man ghassala wa ghtasala, barang siapa yang mandi dan memandikan dan dimandikan. Jadi di antara ihtimal seperti itu. Tapi yang disebutkan dan pendapat yang sahih adalah barang siapa mandi pada hari Jumaat seperti mandinya janabah, iaitu mandi yang sempurna. Summa raha, kemudian dia keluar. Bagaimana? Pergi masjid. Faka'annama qarraba badanah. Raha ini keluar pergi ke masjid, jangan keluar pergi tempat lain. Ke tempat lain tak masuk buk yang. Maka seumpama dianya qarraba badanah, mengorbankan seekor unta. Qarraba iaitu sedekah atau korban yang mendekatkan diri kepada Allah. Maknanya sedekah korban, melaksanakan korban seekor unta. Jadi maknanya anjuran untuk segera pergi menghadiri solat Jumaat, yang mana ianya diumpamakan ganjarannya cukup besar berdasarkan jenis-jenis daripada haiwan yang dikorbankan besar. Wa man raha fi sa'ati tsaniyah fa ka'annama qarraba baqarah, barang siapa yang pergi pada waktu yang kedua, maka dianya seumpama mengorbankan seekor lembu. Wa man raha fi sa'ati tsalitsah fa ka'annama qarraba kabshan aqran, barang siapa yang pergi pada waktu yang ketiga, seumpama dia telah mengorbankan kibash ataupun kambing. Wa man raha sa'ati rabi'ah fa ka'annama qarraba dajajah, barang siapa yang pergi pada saat pada waktu yang keempat, umpama dia telah mengorbankan seekor ayam. Barang siapa yang pergi pada waktu yang kelima, fa ka'annama qarraba baydah, seumpama dia telah mengorbankan telur.
Fa idza kharaja al-imam hadaratil malaikatu yastami'una dzikra. Tapi apabila imam telah keluar, iaitu untuk naik ke atas mimbar, maka malaikat akan turut hadir di dalam mendengar kepada zikra, iaitu khutbah tersebut. Maknanya malaikat dah tak catatkan. Itu dalam disyaratkan dalam hadis yang lain, malaikat akan tunggu mencatat kepada orang-orang yang hadir ke salatul Jumaat. Sampailah imam naik ke mimbar, maka dia pun, malaikat pun akan berhenti menulis dan mendengar kepada khutbah. Makanya orang yang setelah itu dah tak dapat lagi yang disebutkan belajar. Dan waktu ataupun waktu yang telah pun disyaratkan ini perbezaan para ulama dari pendapat tersebut. Ada di kalangan mereka yang membahagikan masa itu kepada 5 waktu. Daripada setelah terbitnya matahari sampailah kepada hari Jumaat. Kalau itulah yang diukur, agak-agak kita dapat apa? Maknanya daripada pukul 8 sampai pukul 1 contohnya, atau 1:30. Berapa jam? 9, 10, 11, 12, 1, 5. Maknanya 8 hingga 9 dapat unta, 9, 10 dapat lembu, 10, 11 dapat kambing, 11, 12 dapat ayam, 12, 1 dapat telur. Itu tak dapat. Kalau itu yang diambil. Ada lagi tak? Iaitu berdasarkan yang awal. Awal yang dikira awal dapat, yang disebutkan itu adalah dapat unta. Kemudian seterusnya. Syahid itu anjuran untuk menghadiri salatul Jumaat itu seawal mungkin. Kerana fadilah yang cukup besar, iaitu untuk kita i'tikaf dan juga membaca Al-Quran, membaca surah yang dituntut untuk kita baca, kemudian banyak berzikir kepada Allah, untuk mengambil peluang hari Jumaat, kebesaran hari Jumaat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat ini. Kemudian di antara dalam hadis ini juga disebutkan wa idza kharaja al-imam, apabila keluarnya imam, maka diistinbatkan hukum di sana. Kata Imam Mawardi, dikatakan bahawa di antaranya disebutkan oleh Imam Mawardi, imam ini tak perlu untuk solat, maksudnya dia masuk terus, tak perlu lagi dia masuk dan solat dulu. Ini diambil sebab dia kata idza hadaratul imam, kalau imam hadir, kalau kharaja imam keluar, maknanya keluar daripada tempat dia terus naik, tak perlu lagi salat. Itu di antaranya. Di antara juga dalam hadis ini diambil oleh para ulama yang dimaksudkan adalah imam masuk masjid seboleh-bolehnya pada pintu yang dekat dengan mimbar. Jadi dia keluar terus naik mimbar. Sini jaranglah kita jumpa, tapi ada. Kalau imam dah duduk dalam bilik imam di belakang, okey, itu di antara cara yang baik lah. Tapi kadang-kadang imam pun datang dari belakang dan sebagainya. Jadi ini di antara yang disebutkan dalam hadis tersebut. Jadi dalam hadis ini zahirnya adalah untuk kita bersegera pergi ke masjid, kemudian dianjurkan untuk kita memuliakan pada hari Jumaat tersebut, iaitu dengan kita mandi hari Jumaat. Kata Imam Syafi'i, aku seumur hidupku tak pernah meninggalkan mandi Jumaat, sama ada mukim ataupun musafir. Aku tak pernah meninggalkan mandi Jumaat juga sama ada ibu-ibu untuk mengetahuinya, supaya untuk suami, untuk anak-anak lelakinya boleh dianjurkan dan juga digalakkan kepada mereka untuk awal, untuk buat perkara-perkara yang telah dianjurkan pada hari Jumaat. Wallahu ta'ala.